Tunggulah kejap. Yelah, cepatlah naik jumpa Atuk. Aduh, itu orang datang. Jangan bisinglah, Charlie. Tapi korang berjaga-jaga. Atuk dah jadi orang ular. Biar betul. Ini memang betul-betul. Tangan Atuk dah jadi warna hijau. Macam ular yang gigi hari tu. Fuyo! Aku dah agak dah. Dia mesti kuat, kan? Betul tak? Dahsyatnya. Boleh lawan orang jahat. Lepas tu, boleh terbang. Hebatnya. Agaknya macam mana baju Atuk? Boleh. Orang mana boleh terbang?